Berapakah resale value bagi kereta Continental? Nak tahu? Teruskan menonton. Assalamualaikum dan hai, jumpa sekali lagi dengan aku berada YouTube dekat channel YouTube aku. Cerita dia macam ni, tengah aku burak-burak pasal kereta Continental yang terkenal kat Malaysia ataupun brand yang terkenal kat Malaysia iaitu BMW, Mercedes dan juga Volkswagen. Aku terfikir antara tiga brand ni manakah nilai susut yang paling teruk sekali bagi kereta Continental ataupun nama lain dia depreciation value. Ada yang cakap BMW, ada yang cakap Mercedes kau tak tahu aku cakap apa? Aku cakap Volkswagen paling teruk. Dia punya resale value dia. Well... Biasalah kita pakai work memang kita kutuk kau-kau work second. betul, memang betul aku pakai work Tapi aku sendiri kutuk work Apa ada hal kereta je pun. Kutuk kereta sendiri tak apa, jangan kutuk kereta orang lain nanti kau orang terasa. Untuk dapatkan kepastian, aku dah buat beberapa calculation based on data yang aku dapat daripada internet ajalah kalau kau nak spesifik gaya-gaya saintis tu memang tak dapat lah. Dia ada beberapa kriteria yang aku pilih untuk buat uh, comparison ni iaitu nombor satu dari segi segmen, nombor dua dari segi spek yang paling rendah, nombor tiga adalah tahun kereta tersebut dikeluarkan. Atas sebab apa aku ambil tiga kriteria ni? Nombor satu segmen. Segmen C ni boleh kata ramai juga orang pakai pada tahun 2011 ni. Lagi itu kalau dah segmen D ada setengah orang dia tak suka sebab dah terlalu besar. So, aku ambil segmen C sebab dia tak terlalu kecil dan tak terlalu besar. At the same time, dia boleh uh, memberikan korang comfort. Untuk kriteria nombor dua, kenapa aku ambil yang paling rendah? Okey, nombor satu, kalau aku ambil spek yang paling tinggi, tak ramai orang yang beli kereta spek paling tinggi. Berapa kerat je? Orang banyak ambil spek paling rendah dan juga medium spek kan? So, bila banyak orang yang pakai kereta spek paling rendah dan medium spek, So, banyaklah data yang aku boleh compile dan aku boleh buat uh, comparison. Kriteria nombor tiga adalah tahun kereta tersebut dikeluarkan. Atas sebab apa aku ambil tahun 2011? Okey, pada tahun 2011 ni JETA keluar. Lepas tu, uh, MERS pun dah keluar, kita baru. Waktu tu dia awal 2012 macam tu. BMW pun sama. Eh, sekejap eh. Okey, MERS keluar tahun 2011 juga. BMW dia start keluar daripada 2012-320D ni lah so aku ambil takat beza setahun aja 2012 untuk BMW saja tak ada masalah lah bagi aku sebab kalau BMW tu kita ambil tahun 2011 banyak orang dah hold untuk beli kereta BMW sebab dia tahu model baru akan keluar ada setengah orang macam tu lah sebab dia baca news apa semua kan so sebab tu aku ambil kereta BMW tahun 2012 terus anyway kereta pertama yang aku nak beritahu korang ini adalah BMW 320D uh, masa mula-mula keluar tahun 2011, harga dia RM260,000 pada tahun 2011. Pada tahun 2021, harga dia jadi RM40,000. So, berapakah kerugian kat situ? RM220,000 kerugian dia. Dalam masa 10 tahun, depreciation value dia adalah 84% ataupun dalam masa setahun bersamaan dengan 8.4%. So banyak jugalah 8.4%. Untuk kereta kedua adalah Mercedes C-Class 180 ataupun W204 punya model. Uh, pada tahun 2011 harga dia 251,000. Pada tahun 2021 harga dia tinggal 55k. So kau nampak tak? Sekarang ni tadi BMW 40,000 kan. Ha, sekarang dia 55,000 lagi tinggi daripada BMW. So berapakah kerugian dia dalam masa 10 tahun? 196,000. Dan uh, dalam masa 10 tahun, depreciation value dia adalah 78% ataupun 7.8% bagi setiap tahun. Uh, sekarang kereta yang ketiga adalah Volkswagen Jetta 2011. Uh, 2011 masa Jetta ni keluar harga dia 110,000 to be exact 109 tak berapa-berapa macam tu so aku genapkan aja 110,000 pada tahun 2021 harga dia jadi 27,000 baru aku tengok tadi memang ada 27,000 eh. ni direct owner lah uh, berapakah kerugian kat situ? 82 ribu dalam masa 10 tahun. So, maksud dia dalam masa 10 tahun, depreciation value dia adalah 75% ataupun 7.5% bagi setiap 1 tahun. So, antara tiga model yang aku ambil ni, segmen C semua ni, dan dikeluarkan pada tahun 2011 uh, dan semua kereta Continental. Yang paling teruk sekali depreciation value adalah BMW. Eh? Aku tak tahu kenapa, tapi Entahlah, aku tak tahu. Kalau nak kata banyak problem, semua kita ada problem. Tapi in terms of, uh, mungkin in terms of less problem, yang yang aku tahulah, dia orang kata Mers paling kurang. Sebab tu harga dia masih tinggi lagi kalau compare BMW lah. Tapi kalau kita compare tiga brand ni, yang paling tinggi depreciation value dia adalah BMW dan yang paling rendah adalah Volkswagen so, bermula aku yang kutuk-kutuk Volkswagen kan, lalu rupanya Volkswagen yang paling bagus, yang paling kurang depreciation value dia, so kesimpulannya, nak pakai kereta continental, memang kena hadap lah depreciation value ni banyak lagi brand-brand lain yang aku tak kira, sebab masa dalam perbincangan tu, kita tak termasukkan contohnya Peugeot, Citroen lagi apa, Skoda Skoda tak masuk sini pun, Skoda masuk Singapura je kan, anyway Itulah tiga brand yang aku dah buat calculation. Korang boleh tengok uh, Microsoft Excel yang aku dah screenshot uh, selepas ni. Eh. Okey, aku sambung balik. Kesimpulannya ialah kereta Continental ni, depreciation value dia ni memang tinggi kalau nak compare dengan kereta Jepun. Uh, lebih kurang kereta Korea jugalah senang cerita. Anyway, bagi aku tak ada masalah lah kalau orang korang fikir nak jual ah ha, tu lain cerita lah kalau macam aku aku fikir aku nak pakai terus bila kau dah biasa bawa kereta Jepun dan tiba-tiba kau bawa kereta kontinental kau akan rasa dia punya beza dia dari segi safety dia dari segi mantap dia dari segi power dia ah ha, memang beza so anyway kereta Jepun pun sekarang kalau kau tengok macam Honda dia ada Honda Sensing kan itu teknologi-teknologi yang ada pada kereta konti tapi yang berharga 200 ribu lebih. So, bila Jepun dah boleh menghasilkan teknologi macam tu, aku rasa yang pemenangnya adalah pengguna kita lah sebagai user so sedikit sebanyak orang dah start beralih kepada kereta Jepun so bagi aku persaingan yang hebat lah persaingan yang sihat antara kereta konti dan juga kereta Jepun dan benda tu menguntungkan kita sebagai pengguna okay? Uh, itu saja aku punya sharing untuk kali ini. jumpa lagi pada masa yang datang dan Assalamualaikum